Assalamualaikum Saleh daripada pagi. Saya datang hari ni buat anak saya batuk. Ini kali kedua saya datang. Lepas tu okey lah. Dia kurang lah kalau najis tu, apa dia punya najis tu adalah keluar lendir, batuk dia ada keluar kahak. Okey. Okey. Lepas tu saya suggestkan beres dekat speaker dekat mesin ni. Dia datang langsung kontrol ni untuk anak kita, daripada kita nak anak kita masuk ICU ke kan. Saya pun pernah ada anak masuk ICU sebab batuk enterok dan bronkitis, sebab kes macam ni lah, awal-awal lagi dah batuk. Lepas tu ini suggestion yang bagus lah untuk sonotron ni.